Jujur cakap, saya sangat janggal dan tak pernah sentuh langsung apa-apa action camera sebelum ni. Terutamanya sebelum dia ni keluar pada bulan 10 2020 tahun lepas. Saya tak ada apa-apa ilmu, tak pernah teringin dan minat pun. Satu sebab saya adalah seorang videographer yang banyak buat untuk komersial macam corporate, produk dan juga video-video kahwin. So, kamera macam mirrorless, DSLR dan apa jua kamera yang shoot proper cinematic image adalah tumpuan saya. Keduanya, saya tinggal mengai agak lama juga dekat 10 tahun sejak channel ni ditubuhkan pada 2011 dan stop start pada 2014. So, channel ni dah lama tak hidup sehinggalah bulan September 2020 tahun lepas. Dan bila start balik perhidup baru, barulah mai rasa kesedaran dan keperluan untuk ada satu action camera. Dan alang-alang nak angkat, kita angkat yang terbaik terus. Okey, stop Ustaz. Terbaik untuk saya, adakah terbaik untuk hampa juga? Jom kita tengok apa feature dia, dan fokus saya sini adalah lebih pada nak relate kamera ni dengan aktiviti memancing pada pengamatan saya setelah pakai selama setahun. Khususnya YouTubers fishing, malah kalau nak rekod saya saja tangkapan juga pun, cuba hampa nilai sendiri. Dia adalah the beast of super wide angle. Teknologi gimbal yang advance dengan Hypersmooth 3.0, horizontal leveling lagi. Of course, mengenai ni kita tak perlu sangat sampai stabil yang ekstrim macam tu, yang padu sangat, sebab bukan banyak gerak pun, tambah-tambah mengenai tebing. Stabilization yang biasa pun dah okey, melainkan trik lazim hampa adalah laut dalam yang ombak tinggi dia 6-7 tiang, macam hampa main kat tukang perak ke, oil rig ke, main tebing yang ekstrim macam geng kaki tebing, trekking jeram yang ekstrim, mana kita trekking 4-5 jam masuk ke dalam pendalaman hutan pun semua. Memang di sini hampa memang akan terima kasih lah dekat Hyper Stabilization Hero 9 ni. View dari screen 5K memang akan lebih wide dan menyenangkan. Kebanyakan fishing video yang kita tengok memang akan guna POV shot, memang nak kata POV sama ada daripada neck mount ataupun chest mount lah. Dan view dari 1080p dan view dari HD 1080p malah 4K sekalipun, tangan kita nampak rapat semacam bila kita pegang rod, bila tambah-tambah bila kita dapat ikan semua kan. Tangan kita nampak macam rapat sangat dengan lens kamera. So dengan view 5K ni ada sikit kelegaan, ada sikit ruang kelegaan dari sudut luas pemandangan. Mana kata lebih balance di antara langit, lokasi dan tangan kita yang mancing ni. Dan sudah tentu ada kelebihan lagi dari segi crop di mana-mana bahagian dalam video yang kita mau dan masih maintain kualiti yang bagus. Dan lagi best kalau 5K ni ada 60 frames per second yang kita boleh buat slow motion, which is yang mereka improve dalam Hero 10 yang latest sekali. Front facing camera, saya rasa ni adalah satu yang membimbangkan vlogger lah. Mungkin kita confident dengan GoPro punya wide angle, tapi bila kita nak selfie video sekali dengan orang lain, masuk subject lain sekali, nak perkenalkan orang macam dalam video vlog kan, so macam struggle sikit kan nak bagi fit elok dalam frame tu. Sekarang front facing view dalam Hero 9 sudah bagi keyakinan untuk kita buat macam tu. Memang ramai yang komplain sikit dan compare dengan previous model, iaitu Hero 8. Kata Hero 9 ni makin besar dan berat lah, yang mana agak strange lah feeling dia bagi setengah mancing yang buat video ni. Tapi dia ambil kira dengan kita sebagai anglers ni tak bergerak banyak sangat, so tak apa kisah sangat lah, sebab berat 158 gram tu taklah distracted sangat masa kita tengah mancing tu. Dan dia ambil kira juga dengan added value, iaitu penambahan battery life sebanyak 40, penambahan battery life, penambahan jangka hayat bateri sebanyak 40%, yang mana sangat-sangat menyenangkan. Sebab masa mancing ni kalau boleh tak mau ambil tahu sangat tak mau ambil tahu apa dah, melainkan mengai kita. Banyakkan aktiviti mancing saya ambil masa dalam sejam ke 4 jam 2. So daripada 4 bateri spare yang saya ada, saya hanya bawa 2 bateri saja. Kadang-kadang tak habis sampai sebiji setengah pun. Ramai juga yang kurang puas hati dengan low light performance dia, dan harap dalam Hero 10 ada sikit upgrade lah di sini. Mandangkan kita casting banyak pada waktu siang dan malam lebih pada bottom saja, saya rasa bukan big deal kot. Dan kita boleh saja adjust dalam editing cerah gelap apa semua tu. Dan GoPro juga ada banyak pilihan lighting mount dalam Shopee yang kita boleh tengok. Malahan yang ori GoPro sendiri pun ada kalau kita ada bajet. Dan apa-apa pun sudah memadai dengan lighting direct. Memandangkan GoPro adalah kamera yang sangat direct dan quick, so tak perlu apa-apa low light capability yang cantik-cantik macam kamera DSLR, mirrorless apa semua. Macam saya cakap tadi, saya banyak buat video-video komersial dan kahwin dan lebih banyak guna kamera mirrorless, DSLR apa semua. So alang-alang kenapa saya tak guna kamera yang ada tu buat mengai terus? Nampak macam pro ala-ala video Pak Rob, macam Black TH. Okey, macam ni. Mengai ni sukan dia berbeza tau daripada sukan lain. Kita berdepan pertarungan kita dengan force of nature.
kuasa alam, perlawanan 50-50 antara kita dengan buruan kita iaitu ikan. Jadi bila di satu trip tu, tumpuan kita hanyalah satu. Kalau boleh tak mau sentuh apa langsung yang tak berkaitan dengan fishing. Maka di sini untuk mendokumentasikan adventure kita, sebuah perakam yang lebih direct, lebih on the spot rakam adalah lebih convenient. Tambah-tambah pula tiap-tiap momen kita tak boleh create atau arahkan. Semuanya datang tiba-tiba, tak diduga dan segalanya telah direkam dengan kemah di dada ataupun di tengkok tanpa mengganggu urusan sepanjang mengai kita. Berbeza dengan kalau kita guna kamera profesional lah, yang kebanyakan bateri tahan dekat 30-40 minit je. Kan dah terbantu aktiviti, melainkan hampa bawa seorang kameraman untuk rakam seluruh trip. Itu pun kena pastikan kameraman tu kalau boleh hampa dapatkan lah, tak berapa jenis, tak berapa minat mengai sangat. Tapi dia faham ada adat dalam mengai, ada adat, sekurang-kurangnya ada adat dalam outdoor ni. Dan dia juga membabitkan kos nak kena bayar kameraman tu, termasuk editing semua sekali. Dan of course contoh terbaik di sini adalah Black TVH, di mana mereka shoot hampir semua konten mereka menggunakan kamera pro. Dan mereka antara channel fishing yang paling ramai subscriber di dunia. Dan net worth founder dia, Josh Jorgensen, adalah hampir 5 juta US dollar. Kalau nak jadi tera ni memang kena ada strong teamwork yang full time lah. Dan kalau kita pasang kebanyakan video fishing, terutamanya shots, semuanya rakam daripada handphone. Sebab ianya lebih cepat dan menghiburkan, dan kebanyakan lebih dapat million views pun dengan rakaman yang direct macam tu. Dan yang paling common adalah view POV lah, ataupun view point of view dari sisi pandang pemancing tu sendiri. Sebab dia sangat direct dan membuatkan kita feeling rasa macam kita yang sedang mancing situ. Oh, padu ni. Tak mana ni? Oh, tu dia. Boleh tahan ni. Dia tuan-tuan, dia pun kapal tu. Alhamdulillah gerong. Alah, lesen gerong. Oh, cantik kemas. Alah, lesen gerong. Kita sebagai mancing ni boleh katakan sebagai pencinta alam. Selalu kalau boleh tak mau disibukkan sangat dengan benda-benda teknikal dan nak fokus mata-mata menghayati game kita. Dan sebagai kenangan dan yang penting sekali rekod tanggapan. Kita nak kamera yang cepat dan memudahkan cara adventure kita. Selagi mana ada rekod perjalanan, memori dan tangkapan kita, itu sudah memuaskan bagi kita pemancing. Maka persoalan di sini adalah, perlukah kita sebagai pemancing pada Hero 9? Bagi saya, secara basicnya action cam sesimpel Akaso V50, V50 Pro ke Brave ke GoPro Hero 6 sampai 8-7 pun sudah lebih daripada kemah. Cuma bila ada tambah nilai dari segi teknologi pada gear kamera yang kita pakai dan kreativiti kita pula diselahkan, maka termanfaatlah feature satu-satu kamera tu. Itulah yang membuatkan video-video kita lebih outstanding daripada kereta-kereta yang lain, kompetitor kita yang lain. Dan GoPro Hero 9 memang pilihan terbaik untuk tujuan macam tu. Segala feature yang semakin upgrade dalam GoPro yang terbaru maupun yang akan datang nanti, tak lain tak bukan hanyalah untuk semakin memudahkan kita sebagai anglers dan ahli-ahli outdoor untuk berkarya tanpa perlu memikirkan benda-benda teknikal sampingan. Dan fokus kita yang lebih penting iaitu tekan record dan fish on. Komen di bawah jika hampa pengguna Hero 9 atau apa jua action camera. Komen pendapat hampa, apakah manfaat yang hampa boleh ambil daripada teknologi GoPro. Terima kasih. Tengok video-video lain sama dan subscribe.